الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة، لك الحمد أبدا أبدا، لك الحمد ظاهرا وباطنا، لك الحمد أولا وآخرا، لك الحمد على هذا الحال وعلى كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. جزاكم الله كل خير أحبابنا، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في هذا المكان الطيب على طاعته أن يجمعنا يوم القيامة في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نكمل بإذن الله عز وجل في كتاب تهذيب التبيان في آداب حملة القرآن، وهذا الكتاب الذي ألفه الإمام النووي رحمه الله. وصلنا إلى فصل في الحذر من العجب. العجب يا أحبة يعني هو أن يعجب المرء بنفسه، يقول أنا أصلي وأنا أصوم وأنا يعني أفعل كل هذا بتقواي مع الله عز وجل وبإخلاصي، ولا ينسب الفضل لله عز وجل. هذا يا أحبة يدمر القلب، هذا المرض، هذا العجب يدمر القلب ويفسد الأعمال. عندما قال يعني عندما يقول إنسان أنا وأنا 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 يهلك. قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. إبليس إلى أسفل سافلين. قال أنا ربكم الأعلى. فرعون ماذا حدث له؟ فقد غرق في البحر. يبقى يا أحبة يجب على الإنسان أن ينسب الفضل لله عز وجل وألا يعجب بنفسه. أستاذ محمد. Nah, Syekh. Alhamdulillah. Hari ini kita melanjutkan pertemuan kita. Kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, di sini fasal terhadap tahdzir, yakni peringatan dari perbuatan ujub, dari sifat ujub. Apa itu ujub, ikhwan? Ujub itu adalah ketika seseorang itu bangga terhadap amalannya, bangga terhadap dirinya. Jadi dia berbangga dengan amalannya tersebut. Ujub ini banyak kerusakannya. Dia merusak hati, demikian pula merusak amalan. Kemudian ujub itu apabila seseorang berkata, saya begini, begini, dan begini, begini. Ini ujub namanya. Dia bersombong, dia bangga terhadap dirinya, dia bangga terhadap amalannya. Saya sholat, saya berpuasa, dan semisalnya. Dan ujub ini banyak sekali kerusakannya. Perhatikan sebagaimana yang terjadi pada iblis. Kata iblis dalam Al-Quran disebutkan, Ana khairum minhu. Saya itu lebih baik dari Nabi Adam, lebih baik dari manusia. Khalaqatani min tin, khalaqatani min narin, wa khalaqtahu min tin. Naam. Engkau menciptakan saya dari api dan engkau menciptakan dia dari tanah. Tapi apa yang terjadi pada iblis? Dia berada di tempat yang paling rendah. Kemudian Fir'aun dikatakan dalam Al-Quran, Fir'aun berkata, Ana rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhanmu yang paling tinggi. Dia ujub, berbangga terhadap dirinya. Apa yang terjadi terhadap Fir'aun? Dia sudah tenggelam di dasar lautan. Jadi ujub itu berbahaya sekali. Nah, Syekh, tafadhal. Nah, وليحذر كل الحذر من قصده التكثر بكثرة المشتغلين عليه والمختلفين إليه، وليحذر من كراهته قراءة أصحابه على غيره ممن ينتفع به. وهذه مصيبة يبتلى بها بعض المعلمين الجاهلين بحقيقة الإخلاص، وهي دلالة بينة من صاحبها على سوء نيته وفساد طويته
بل هي حجة قاطعة على عدم إرادته بتعليمه وجه الله تعالى الكريم، فإنه لو أراد الله بتعليمه لما كره ذلك، بل قال لنفسه: أنا أردت الطاعة بتعليمه وقد حصلت، وقد قصد بقراءته على غير زيادة علم فلا عتب عليه. وقد صح عن الإمام الشافعي رضي الله عنه أنه قال: وددت أن الخلق تعلموا هذا العلم، يعني علمه وكتبه، على ألا ينسب إلي حرف منه. البيان. الآن يا أحبة، وليحذر كل الحذر. من ماذا يحذر المعلم؟ من قصده بتعليمه الناس أن يجمع الناس حوله. هذا قصده ليس أن يرضي الله سبحانه وتعالى، بل قصده أن يجمع الناس حوله، وأن يجتمع المختلفون إليه، يعني أن يجتمع الناس لكي يعني يتقاضوا عنده. وليحذر من كراهته قراءة أصحابه على غيره. يعني مثلا أنا أعلم تلميذي القرآن، إن ذهب تلميذي تمام إلى شيخ آخر ويتعلم منه شيئا آخر يستزيد منه في علمه، هذا لا يضر. أنا لا آخذ تلميذي لي فقط، هذه مصيبة يا أحبة، أن آخذ تلميذي لي فقط، دعه يتعلم على الشيخ فلان وعلى الشيخ فلان، لأن ذلك فيه إخلاص لعلمك. وإن دخل شيء من الكراهة إلى قلبك فهذا دليل على سوء نيتك، وهي حجة قاطعة على عدم إرادتك بالتعليم وجه الله سبحانه وتعالى. فإذا أردت وجه الله بتعليمك لما كرهت ذلك، يعني لا تركته يذهب إلى شيخ آخر، فأنت قصدت التعليم وغيرك قصد التعليم. وقد صح عن الإمام الشافعي قال: وددت أن الخلق تعلموا كتبي وتعلموا علمي على ألا ينسب إلي حرف منه، على ألا يقولوا قال الشافعي كذا وكذا، قال الشافعي كذا وكذا، على ألا يقولوا، يعني يتعلموا علمي ويتعلموا كتبي وألا يقولوا قال الشافعي. نعم محمد. Baik, Syekh. Jadi kata beliau terkait dengan pembahasan ujub, itu hendaknya setiap manusia memperhatikan hal ini. Dia menjauhi hal-hal ujub tersebut. Baik, penjelasannya terkait dengan ujub, misalnya ujub dalam pengajaran ilmu. Apabila seseorang itu dia memiliki seorang murid, kemudian apabila muridnya ini belajar ke orang lain, belajar ke ustadz lain, kemudian si guru ini, dia ini benci terhadap hal tersebut menunjukkan bahwa dia apa? Tidak ikhlas di dalam mengajarkan ilmu. Dia tidak ikhlas di dalam mengajarkan ilmu. Sebab dia mengajar di situ bukan untuk apa? Bukan untuk wajah Allah. Tapi dia menginginkan manusia itu berkumpul dengannya. Berkumpul padanya. Dia inginkan banyaknya pengikut. Jadi bukan menginginkan wajah Allah. Ini diantara tanda bahwa seseorang itu mengajar bukan karena Allah. Apabila dia benci melihat muridnya belajar ke orang lain. Ini bentuk dari ujub. Dia inginkan dengan hal tersebut pengajarannya agar orang itu apabila berselisih, maka mereka bertanya hukum kepadanya saja, tidak kepada orang lain. Kemudian telah sahih dari Al-Imam Asy-Syafi'i, kata beliau, saya telah menjelaskan, yakni menetapkan agar tidak ada seorang pun yang menyandarkan ilmu tersebut kepada saya. Yani seakan-akan Asy-Syafi'i berkata, sedikit-sedikit seperti itu. Ini beliau tegaskan untuk ilmu itu tidak disandarkan kepada beliau. Karena itu bentuk-bentuk dari hal-hal yang mengantarkan kepada ujub. Baik, jadi ini perlu diawasi senantiasa. Naam ya Syekh, tafadhal. اقرأ محمد فصل في مكارم الأخلاق. قال فصل في مكارم الأخلاق وينبغي للمعلم أن يتخلق بالمحاسن التي ورد الشرع بها والخصال الحميدة والشيم المضية
التي أرشده الله إليه إليها من الزهادة إليها من الزهادة في الدنيا والتقلل منها وعدم المبالاة بها وبأهلها والسخاء والجود. والجود عفوا نعم ومكارم الأخلاق وطلاقة الوجه من غير خروج إلى حد الخلاعة والحلم والصبر والتنزد عن دنيء المكاسب والتنزه عن دنيء المكاسب وملازمة الورع والخشوع والسكينة والوقار والتواضع والخضوع واجتناب الضحك والإكثار من المزاح وملازمة الوظائف الشرعية كالتنظيف بإزالة الأوساخ والشعور التي ورد الشرع بإزالتها كقص الشارب وتقليم الظفر وتصليح اللحية وإزالة اللحية وإزالة الروائح الكريهة والملابس المكروهة. نعم جزاك الله كل خير. الآن ينبغي للمعلم معلم القرآن أن يتصف بأخلاق، منها أولا الزهادة في الدنيا، التقلل من الدنيا، ألا ينكب على الدنيا أمام الناس، أن يكون متقللا من الدنيا. ثانيا السخاء والجود، أن يكون كريما. ثالثا أن يتصف بمكارم الأخلاق كما قيل عن النبي صلى الله عليه وسلم عندما سئلت عائشة رضي الله عنه عن أخلاقه قالت كان خلقه القرآن. رابعا طلاقة الوجه من غير خروج إلى حد الخلاع، أن يبتسم في وجه تلاميذه، يبتسم في وجه التلاميذ وألا يعني يكون عابسا، يجب عليه أن يرحب بتلاميذه دون خروج إلى حد الخلاعة، يعني دون أن يكثر من التبسم وأن يكثر من الضحك في المجلس. خامسا الحلم والصبر والتنزه عن دنيء المكاسب، يعني أن يكون حليما، أن يكون صبورا، كما يعني اللهم صل على محمد كما قال الله سبحانه وتعالى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، لذهب الناس من حولك. تمام. وأن يكون يعني ورعا يخاف الله سبحانه وتعالى وخاشعا وعنده السكينة والوقار ومتواضعا للناس. تمام. وأن يجتنب الضحك والإكثار من المزاح، لا يكثر من المزاح في المجلس. وأن يلازم الوظائف الشرعية، أولا أن يهتم بنظافة جسمه ورائحته وثوبه كالتنظيف بإزالة الأوساخ، ألا يذهب يعني في ثوبه أوساخ أو في جسده أوساخ، والشعور التي ورد الشرع بإزالتها، يعني يحف شاربه كقص الشارب وتقليم الظفر. تمام. وتسريح اللحية، وأن يزيل الروائح الكريهة، يذهب متعطرا، ويعني ألا يأكل مثلا البصل والثوم ثم يذهب إلى المجلس، أن يكون متزينا بأبهى حلة لكي يقف أمام الناس. نعم أستاذ محمد. Baik. Jadi fasal terkait dengan akhlak yang mulia. Kata beliau, sepantasnya bagi orang yang mengajarkan Al-Quran, yakni bagi muallim, itu hendaknya dia berhias dengan akhlak yang mulia yang diriwayatkan oleh syariat dan meraih hal-hal yang menunjukkan berupa kemuliaan, kebaikan. Di antaranya adalah zuhud dalam perkara dunia dan tidak rakus terhadapnya. Jadi tidak mengambil banyak dari dunia, dia itu zuhud dalam perkara dunia. Ini di antara akhlak yang mulia. Kemudian tidak banyak tertawa di dalam majelis. Ini dia mengajarkan ilmu, senantiasa tersenyum kepada muridnya, yani tidak menampakkan rasa lelah atau yang semisalnya, hanya saja dia tetap tersenyum namun tidak memperbanyak candaan dan hal-hal yang
berupa hal-hal yang membuat orang itu tertawa. Baik. Kemudian dia juga bersifat tawadhu, kemudian menjauhi banyak tertawa dan bercanda di dalam majelis. Kemudian dia juga bersih dari sisi pakaiannya, dari sisi badannya, menjauhkan dirinya dari hal-hal yang kotor. Kemudian dia menjauhi juga taslih lihya. Ini dia memegang jenggot, dia mengurainya ya, hal yang tersebut. Kemudian dia berakhlak, umumnya dia berakhlak dengan akhlak yang baik, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis ketika ditanyakan kepada Aisyah bagaimana akhlak Nabi SAW, maka kata Aisyah, akhlak Nabi SAW adalah sebagaimana yang disebutkan di dalam Al-Quran. Karena khuluquhu khuluqul Quran. Dahulu akhlak Nabi SAW itu beliau berakhlak dengan akhlak Al-Quran. Naam ya Syekh, tafadhal. Abu Bassam, Assalamualaikum. Ustaz Abu Bassam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Syekh. اقرأ وليحذر كل الحذر. Bismillah. وليحذر كل حذر من الحسد وليحذر كل حذر من الحسد والرياء والعجب واحتقار غيره وإن كان دونه وينبغي أن يستعمل الأحاديث واردة في التسبيح والتهليل ونحوهما من الأذكار والدعوات وأن يراقب الله تعالى في سره وعلانيته ويحافظ على ذلك وأن يكون تعويله في جميع أموره على الله تعالى وينبغي أن يرفق من يقرأ عليه وأن يرحب به ويحسن إليه بحسب حاله. طيب، وليحذر كل الحذر من الحسد والرياء. طيب، ما معنى الحسد أستاذ محمد؟ الحسد هو زوال النعمة، تمني زوال النعمة، تمام؟ والرياء هو فعل العمل لأجل الناس، والعجب هو أن تعجب بنفسك، تعجب بأعمالك، تعجب بطاعتك. واحتقار الغير، احتقار الغير يعني أن تتعالى عن غيرك وإن كان دونك. يعني أستاذ محمد، نعم يا شيخ. قل لهم هذه الجملة: لا تحتقر أحدا أبدا، فإن كان أكبر منك سنا فقد عرف الله قبلك، وإن كان أصغر منك سنا فقد عصيت الله قبله. كرر يا شيخ. مرة أخرى: لا تحتقر أحدا أبدا، إن كان أكبر منك سنا، إن كان أكبر منك سنا فقد عرف الله قبلك، هو عرف الله قبلك، وإن كان أصغر منك سنا فقد عصيت الله قبله. للأسف يا شيخ ما سمعتك. يعني مرة أخرى. مرة أخرى. طيب. لا تحتقر أحدا أبدا، إن كان أكبر منك سنا فقد عرف الله قبلك، تمام؟ وإن كان أصغر منك سنا فقد عصيت الله قبله. طيب. Kata Syekh Hafizahullah Ta'ala, kata beliau, jangan pernah meremehkan orang lain. Apabila orang lain itu umurnya lebih tua, maka sungguh Allah telah mengangkat derajat orang tua tersebut sebelumnya. Dan apabila orang tersebut yang engkau remehkan itu umurnya lebih muda dibandingkan kamu, maka sungguh engkau telah bermaksiat kepada Allah. Naam, Syekh.
طيب الآن وينبغي أن يستعمل الأحاديث الواردة في التسبيح والتهليل أن يعني يكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى، وأن يراقب الله في سره وعلانيته، وأن يحافظ على ذلك في جميع أموره. ركز هنا. وينبغي أن يرفق بمن يقرأ عليه، أن يكون رفيقا به، ألا يشدد عليه، أن يرحب به مرحبا بأهل القرآن، أن يحسن إليه بحسب حاله. نعم أستاذ محمد. Baik. Kemudian sepantasnya bagi seorang pengajar itu dia menjauhi sifat hasad, sifat riya. Baik. Hasad ini kemarin sudah disebutkan. Hasad itu menginginkan nikmat itu dari orang lain agar hilang. Jadi apabila orang memiliki nikmat, kemudian kita ingin nikmat tersebut hilang darinya, maka ini namanya hasad. Adapun riya itu seseorang melakukan sesuatu agar orang melihatnya. Kemudian terkait dengan ujub, itu seseorang bangga terhadap dirinya, bangga terhadap amalannya, bangga terhadap ketaatannya, dan semisalnya. Jadi ini perlu dijauhi. Kemudian sepantasnya juga baginya untuk apa? Mengamalkan hadis-hadis yang ada, yang diriwayatkan terkait dengan tasbih, tahlil, dan semisalnya dari doa-doa serta zikir-zikir. Kemudian dia senantiasa muraqabah, yakni merasa diawasi oleh Allah, baik dalam kesendirian maupun di tengah keramaian. Kemudian dia juga menjaga hal tersebut. Dan dia senantiasa dan dia sepantasnya untuk bersifat rafiq, lemah lembut terhadap siapa saja yang membaca Al-Quran terhadapnya, dan menyambut serta berbuat baik kepada mereka apapun keadaannya. Naam ya Syekh, tafadhal. طيب أستاذ أبو نعيم، اقرأ فصل في بذل النصيحة للطالب. فصل في بذل النصيحة للطالب. وينبغي أن يبذل لهم النصيحة، فقد روى الإمام مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعاماتهم. ومن النصيحة الله تعالى ولكتابه إكرام قارئه وطالبه وإرشاده إلى مصلحته والرفق به ومساعدته على طلبه بما أمكنه وتأليف قلب الطالب وأن يكون سمحا بتعليمه في رفق متلطفا به ومحرضا له على التعلم ويذكره بهمة أهل القرآن ويذكره بما ينشطه. نعم بارك الله فيك، بارك الله فيك، جزاك الله خير. وينبغي أن يبذل لهم النصيحة، أن ينصح تلاميذه، تمام، أن ينصح تلاميذه. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. ومن النصيحة لله ولكتابه إكرام قارئ القرآن وإكرام أهل الله سبحانه وتعالى، تمام، والرفق بهم ومساعدتهم على طلب القرآن وعلى قراءة القرآن، وأن يكون سمحا بتعليمه في رفق متلطفا محرضا له على التعلم، يحرضه، يدفعه إلى التعلم، يذكره بهمة القراء، يذكره بما ينشطه. نعم أستاذ محمد. Baik. Selanjutnya pasal terkait dengan memberikan nasihat terhadap seorang penuntut ilmu, terhadap pelajarnya. Kata beliau, wayan bagi dan sepantasnya bagi seseorang pengajar itu agar dia menasihati murid-muridnya. Sungguh telah diriwayatkan oleh Imam Muslim bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-dinun nasihah." Agama itu adalah nasihat untuk Allah, untuk kitabnya, untuk rasulnya, dan untuk para pemimpin kaum muslimin dan umatnya.
Taib. Dan di antara nasihat untuk Allah Ta'ala dan untuk kitabnya, yakni memuliakan apa? Memuliakan pembaca Al-Quran, para pembaca Al-Quran dan para penuntut ilmu. Dan menunjuki kepada mereka hal-hal yang mengantarkan kepada kemaslahatan mereka. Kemudian berlemah lembut terhadapnya, membantu mereka dalam mencari ilmu Al-Quran sesuai dengan yang dia mampu. Kemudian menjadikan hati penuntut ilmu itu lemah lembut, mengajarkan mereka apa? Kelemah lembutan. Kemudian dia juga samhan. Yani ma mana samhan ya Syekh? يعني متلطفا أن يكون رقيقا ألا يكون شديدا. Kemudian dia juga tidak keras terhadap muridnya. Dia berlemah lembut dalam mengajari mereka. Kemudian dia juga senantiasa mengingatkan mereka, mendorong mereka terhadap menuntut ilmu, mengingatkan mereka akan pentingnya ahlul Quran itu, orang-orang yang membaca Al-Quran, akan pentingnya terhadap apa yang dia pelajari. Naam ya Syekh, tafadhal. نعم أستاذ فالدي السلام عليكم. أستاذ فالدي السلام عليكم. طيب أستاذ محمد أحكام السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم حبيبنا اقرأ وينبغي أن يذكر له فضيلة ذلك. نعم. وينبغي أن يذكر له فضيلة ذلك ليكون سببا في نشاطه وزيادة في رغبته ويزهده في الدنيا ويصرفه عن الركون إليها والاغترار بها ويذكر له فضيلة الاشتغال بالقرآن وسائر علوم الشرعية وهو طريق العارفين وعباد الله الصالحين وأن ذلك رتبة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. بنات وينبغي أن يذكر له فضيلة ذلك. يعني ما معنى فضيلة ذلك؟ يعني فضيلة القرآن وأن يذكره بهمة القرآن. تمام؟ ليكون سببا في نشاطه لكي ينشطه ولكي يزيد رغبته في قراءة القرآن ولكي يزهده في الدنيا أن يتقلل من الدنيا وأن يصرفه عن الركون إليها وأن يذكره بفضيلة الاشتغال بالقرآن وأهل القرآن وفضلهم. وهذا هو طريق العارفين لله عز وجل وهذا هو طريق الصالحين وأن ذلك هي رتبة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. نعم أستاذ محمد. Baik, dan sepantasnya bagi seorang pengajar itu agar hendaknya dia memperingatkan murid-muridnya terhadap keutamaan hal tersebut. Maksudnya apa? Keutamaan terhadap pentingnya ahlul Quran, pentingnya menuntut ilmu. Agar hal tersebut menjadi sebab muridnya itu bertambah semangatnya, bertambah harapannya, bertambah kegembiraannya di dalam menuntut ilmu, dan agar muridnya itu zuhud di dalam hal dunia, tidak rakus terhadap dunia. Kemudian dia juga senantiasa mengingatkan muridnya akan pentingnya menyibukkan diri dengan Al-Quran dan seluruh jenis ilmu syariat, ilmu agama. Jadi dia ingatkan keutamaannya. Apa keutamaan menyibukkan diri dengan hal tersebut? Kemudian seorang guru itu sepantasnya juga menyebutkan bahwasanya hal tersebut adalah jalan para orang-orang arif, orang-orang yang berilmu dan hamba-hamba Allah yang saleh, dan bahwasanya hal tersebut adalah derajat para nabi alaihi wassalatu wassalam. Naam, falyatafaddal. Tafaddal. Naam. أستاذ ملتزم السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم حبيبنا اقرأ وينبغي أن يشفق على الطالب. وينبغي أن يشفق على الطالب ويعتني بمصالحه كاعتنائه بمصالح ولده ومصالح نفسه ويجري
ويجري المتعلم مجرى ولده في الشفقة عليه والاهتمام بمصالحه والصبر على جفائه وسوء أدبه ويعذره في قلة أدبه في بعض الأحيان فإن الإنسان معرض للنقائص لا سيما إن كان صغير السن. تمام، بارك الله فيك. الآن وينبغي أن يشفق على الطالب ويعتني بمصالحه. تخيل يا أحبة أن يعتني بمصالح تلميذه كما يعتني بمصالح ولده، ويجري المتعلم مجرى ولده في الشفقة، أن يشفق عليه، أن يكون لينا معه، أن يهتم بمصالحه، أن يصبر على جفائه وسوء أدبه. يعني مثلا يا أحبة إن كان تلميذك مثلا مرة من المرات أخطأ في حقك، تمام، سب عليك، أخطأ في حقك، قل أدبه معك، أن تعذره في قلة أدبه في بعض الأحيان، فإن الإنسان معرض للنقائص لا سيما إن كان هذا صغير، وإن كان كبيرا أيضا تعذره في قلة أدبه لأنك الشيخ، لأنك المعلم، تمام. ويجب عليك أن تصبر على جفائه. ممكن في بعض الأحيان يعني يراك في الشارع ولا يرد عليك السلام مثلا، وأن مثلا يسبك وأن يذكرك بصفات مثلا كريهة، أن تصبر على قلة أدبه. تمام أستاذ محمد؟ يا شيخ ما معنى يشفق؟ أن تكون لينا أيضا، شفقة رحمة. طيب. من الرحمة أخي. Naam. Dan sepantasnya bagi seorang guru itu agar dia bersifat lemah lembut terhadap pelajarnya dan dia senantiasa mendahulukan kemaslahatannya. Jadi misalnya seorang guru, dia memiliki murid yang adabnya itu kurang memuliakannya. Misalnya di jalan, namun muridnya tidak memberikan salam terhadapnya. Atau misalnya muridnya ini mencela dirinya. Atau yang semisal dengan hal tersebut, maka hendaknya dia bersabar di dalam mengajarkan ilmu tersebut kepadanya. Bersabar terhadap kurangnya adab yang dimiliki oleh muridnya. Dan hendaknya dia memberikan uzur di dalam hal tersebut. Karena manusia itu senantiasa berada pasti ada kesalahannya. Baik itu umurnya masih muda ataupun sudah besar. Jadi hendaknya seorang guru itu bersabar terhadap kurangnya adab yang dimiliki oleh muridnya. Nah, Syekh, tafadhal. Naam, Ustaz Satria, Assalamualaikum. Satria, Assalamualaikum. Baik, Ustaz Abu Talib. Naam, Satria. Naam, Syekh. حبيبنا اقرأ وينبغي. بسم الله. وينبغي أن يشفق. أن يحب هنا. نعم. وينبغي أن يحب له ما يحب لنفسه من الخير وأن يكره له ما يكره لنفسه من النقص مطلقا فقد ثبت في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. نعم، وينبغي أن يحب له ما يحب لنفسه من الخير. أنا أحب هذا الشيء، أتمنى طلابي أن يفعلوه. أنا أكره هذا الشيء، أكره طلابي أن يفعلوه. تمام؟ أكره من طلابي أن يفعلوا هذا الشيء. لذلك يا أحبة قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم، لا يكتمل إيمان أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
Tamam Ustaz Muhammad? Baik. Dan sepentasnya bagi seorang guru itu agar dia mencintai kebaikan atau agar dia mencintai terhadap muridnya yang dia cintai terhadap dirinya. Misalnya seseorang guru itu dia cinta terhadap dirinya, kebaikan ini, kebaikan itu, maka hendaknya dia juga cinta agar muridnya melakukan kebaikan tersebut. Dan hendaknya dia juga membenci sebuah kejelekan, sebuah kekurangan yang dia takut atau dia benci jatuh di dalamnya. Maka dia benci hal tersebut juga terjadi pada muridnya. Sebab telah datang dari Nabi SAW bahwasanya beliau bersabda, la yu'minu ahadukum, tidaklah beriman salah seorang dari kalian, yakni tidak sempurna keimanan salah seorang dari kalian hatta yuhibba li akhihi, sampai dia mencintai untuk saudaranya ma yuhibbu li nafsihi, apa yang dia cintai untuk dirinya. Naam ya Syekh, tafadhal. Naam. Ustaz Rifaldi, Assalamualaikum. Ustaz Rifaldi. Assalamualaikum. طيب اللهم صل على سيدنا محمد. أستاذ أحمد مولانا، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ. نعم اقرأ. وعن ابن عباس. بسم الله. وعن ابن عباس رضي الله عنه قال أكرم الناس علي جالسي الذي حتى لا يقعد ذباب على وجهه لفعلته. وفي رواية إن الذباب ليقع عليه فيؤذيني. نعم. الآن ابن عباس رضي الله عنه يقول قال أكرم الناس علي جليسي الذي يتخطى الناس حتى يجلس إلي، لو استطعت ألا يقع الذباب على وجهي لفعلت. وفي رواية إن الذباب لا يقع عليه فيؤذيني. ما معنى هذا الكلام يا أحبة؟ ابن عباس يقول أحب الناس إلي، أحب الناس الذي يجلس عندي جليسي، الذي يتخطى الناس، يترك الناس في مشاغلهم ويأتي ليستمع لكتاب الله عز وجل عندي، يأتي ليستمع لكلام الدين عندي حتى يجلس إلي. لو استطعت ألا يقع الذباب على وجهي لفعلت. وفي رواية إن الذباب لا يقع على وجهي فيؤذيني. نعم أستاذ محمد. ما معنى الذباب يا شيخ؟ الذباب الحشرة الذبابة. الذباب يعني من المرء. ماذا؟ حشرة كالنملة، حشرة ذبابة تطير. طيب يا شيخ، أتعرف الذباب؟ لا يا شيخ، أول مرة سمعته. يسمى طيب. ماذا يسمى عندكم؟ الذبان. lalat. نعم. lalat. طيب. Disebutkan bahwasanya dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, kata beliau, akramun nasi alayya, manusia yang paling mulia di sisiku, jalisi adalah jalisi, teman dudukku, alladzi yatakhattan nas, yang dia itu yatakhatta. Ini apa maknanya yatakhatta ya Syekh? يعني قلت لك الذي يترك الناس في مشاغلهم ويأتي ليجلس عندي. Baik. Ini dia itu meninggalkan kesibukan manusia. Jadi manusia yang paling mulia, kata Ibnu Abbas, di sisi saya adalah teman dudukku yang dia itu meninggalkan kesibukan manusia sampai dia duduk bersamaku
menyibukkan diri dengan Al-Quran. Dan kata beliau, seandainya saya mampu agar lalat itu tidak berada pada wajahnya, maka sungguh saya akan melakukan. Dan dalam sebuah riwayat disebutkan, sesungguhnya lalat itu la yaqau alaihi, pasti akan ada pada wajahnya, hinggap di wajahnya, sehingga hal tersebut akan menggangguku. Naam, Syekh. نعم، نكمل أحبابنا. فصل وينبغي ألا يتعاظم. الآن سيقرأ أستاذ أبو طلحة. السلام عليكم. أبو طلحة، السلام عليكم. أبو طلحة، السلام عليكم. يعني الانترنت عندك ضعيف جدا. كيف تقولونها يعني يا أستاذ محمد؟ بوتس. Naam, putus-putus. طيب يعني أقرأ إن شاء الله. وينبغي ألا يتعاظم على المتعلمين بل يلين لهم ويتواضع معهم، فقد جاء في التواضع لآحاد الناس أشياء كثيرة معروفة، فكيف بهؤلاء الذين هم بمنزلة أولاده مع ما هم عليه من الاشتغال بالقرآن، مع ما لهم عليه من حق الصحبة وترددهم إليه. طيب الآن يا أحبة، ينبغي ألا يتعاظم على المتعلمين، أي ألا يتكبر على المتعلمين، وأن يتواضع معهم. الآن التواضع لعامة الناس مأمور به، فكيف بهؤلاء الذين هم بمنزلة الأولاد؟ تلاميذك هؤلاء بمنزلة أولادك، مع ما لهم من صحبتك وترددهم إليك ويعني اتيانهم إليك واشتغالهم بالقرآن. نعم أستاذ محمد. Baik. Dan sepantasnya bagi seorang guru itu agar dia tidak menyombongkan diri di depan para pelajarnya. Sebab muridnya ini kedudukannya sama seperti apa? Sama seperti anak-anaknya. Tapi hendaknya dia apa? Menyibukkan mereka dengan Al-Quran. Menyibukkan mereka dengan Al-Quran. Dan bergaul dengan mereka dengan persahabatan yang baik. Dia tidak menyombongkan dirinya di depan para muridnya yang kedudukannya itu sama seperti kedudukan anak-anaknya. Naam, Syekh. Tafadhal. Naam, Ustaz Ammar. Assalamualaikum. Ustaz Ammar. نعم شيخنا. اقرأ. فصل في تأديب المتعلم. فصل في تأديب المتعلم. وينبغي أن يؤدب المتعلم على التدريج بالآداب السنية والشيم المرضية ورياضة نفسه بالدقائق الخفية، ويعوده الصيانة في جميع أموره الباطنة والجلية، ويحرضه بأقوال وأفعاله المقررات على الإخلاص والصدق وحسن النيات ومراقبة الله تعالى في جميع اللحظات، ويعرفه أن ذلك تتفتح عليه أنوار المعارف وينشرح صدره وتفجر من قلبه ينابيع الحكم واللطائف، ويبارك له في علمه وحاله، ويوفق في أفعاله وأقواله. طيب ماشي. الآن أستاذ محمد ركز معي. أستاذ محمد أبو ذر. نعم معكم. طيب الآن ينبغي أن يؤدب المتعلم على التدريج بالآداب. ما معنى التدريج؟ أن يتدرج معه شيئا فشيئا.
يعني لا يأتيه من أول يوم يراه فيه، ويأتي التلميذ عندك وتقول له يجب عليك أن تصوم الاثنين والخميس، ويجب عليك أن تصوم الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر من كل شهر، ويجب عليك أن تتصدق في كل يوم، ويجب. ثاني يوم لن يأتي، ثاني يوم هذا الطفل أو هذا التلميذ لن يأتي. لماذا؟ لأنك لم تتدرج معه، أتيته بكل شيء مباشرة. تمام؟ يجب عليك أن تتدرج بالآداب السنية، بالصفات والآداب التي تحلى بها النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فشيئا. تمام؟ لا تأتيه من أول يوم يجب عليك أن تصدق، ويجب عليك أن تؤدي الأمانة، ويجب عليك. تتدرج معه شيئا فشيئا. تمام أستاذ محمد؟ Baik, tamam ya Syekh. Baik, kata beliau pasal terkait dengan mengajarkan adab terhadap murid. Baik, kata beliau sepantasnya bagi seorang guru itu dia mengajarkan adab terhadap muridnya dalam perkara at-tadrij, yakni mengajarkan dia dengan apa? Sedikit demi sedikit. Jadi dia mengajar itu sedikit demi sedikit, jangan langsung semuanya. Jangan langsung wajib bagi kamu muridku untuk berpuasa Senin Kamis, wajib berpuasa 13, 14, 15 dalam setiap bulan, wajib bagimu bersedekah setiap hari, wajib bagimu demikian, dan demikian. Maka sungguh esok harinya muridnya itu tidak akan datang. Tapi cara mengajar itu adalah dengan tadrij, tadarruj, yakni sedikit demi sedikit. Dan kata Nabi SAW, itu semuanya dilakukan apa? Syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit. Tidak langsung mendatangkan semua perkara, tapi diajarkan sedikit demi sedikit. Naam Syekh, tafadhal. نعم، أن يعوده على صيانة قلبه. يعني أنت بمنظرك أمام التلميذ، مثلا بمنظرك الحسن ويعني لباسك المزين ورائحتك، يتعلم منك أن يزين منظره الخارجي، لكن يجب عليك أن تعتني بقلبه، أن تعتني بأن يصون الأمور الداخلية التي في قلبه، أن يصون قلبه من الرياء، من العجب، أن يعوده على الإخلاص والصدق وحسن النيات ومراقبة الله عز وجل. فبذلك بهذا التعويد على إصلاح القلب يوفقه الله عز وجل ويفتح عليه. أسأل الله عز وجل أن يفتح علينا وأن يبارك في أعمالنا. نعم أستاذ محمد. Kemudian sepantasnya bagi seorang guru itu dia memperhatikan hal-hal yang berkaitan dengan batin muridnya. Jadi bukan dia mengajarkan bahwa penting untuknya untuk menghiasi diri dari yang nampak saja, tapi dia menjelaskan, menampakkan bahwa yang penting bagi seseorang itu untuk menghiasi hatinya, senantiasa memeriksa hatinya, kemudian senantiasa ikhlas, senantiasa jujur dan memperbaiki niatnya, kemudian senantiasa merasa diawasi oleh Allah dalam segala perbuatannya, sehingga dengan hal tersebut Allah akan membukakan baginya banyak hal, banyak kebaikan yang dengan tersebut Allah akan memberkahi seluruh amalannya. Semoga Allah Azza wa Jal memberkahi seluruh amalan kita. Naam ya Syekh, tafadhal. نعم. الآن سأقرأ هذا السطر. فصل في حكم التعليم. ما حكم التعليم؟ يعني أنا سأعلم القرآن، ما حكم التعليم؟ حكم التعليم يا أحبة، تعليم المتعلمين فرض كفاية، فإن لم يكن من يصلح إلا واحد تعين عليه. ما معنى هذا الكلام؟ يعني الآن يا أحبة لو قلنا ما حكم صلاة الجنازة؟ أستاذ محمد. فرض كفاية يا شيخ. فرض كفاية. ما معنى فرض كفاية؟ يعني ليس لكل واحد، ليس لكل إنسان. يعني التفصيل ما معنى فرض كفاية؟ يعني إذا وقع الأحد به فالباقي لا يجب عليهم. بالضبط. يعني
إذا فعله البعض بما يكفي سقط الحكم عن الباقين. قل لهم ما معنى فرض كفاية. إذا فعله البعض بما يكفي سقط الحكم عن الباقين. Baik. Terkait dengan fardu kifayah itu maksudnya apa? Apabila sebagian sudah melakukannya dengan kadar yang cukup, maka kewajiban bagi yang selainnya itu gugur. Jadi fardu kifayah itu wajib, tapi wajib dilakukan bagi sebagian. Apabila sebagian ini sudah melakukannya, kemudian kadarnya sudah cukup, maka yang lain itu gugur kewajibannya. Naam, Syekh. طيب إذا لم يفعله أحد طيب ماذا يحدث؟ يعني مات إنسان في قرية ولم يصلي عليه أحد. نعم. ما حكمنا؟ تعين يا شيخ. لم يصلي عليه أحد، لم يصلي عليه أحد. اسأل. Oh, طيب. Di sini Syekh tanya, kata beliau, ini fardu kifayah ya, sudah kita sebutkan tadi. Fardu kifayah. Apabila sebagian sudah melakukannya, kemudian kadarnya sudah cukup, maka gugur kewajiban bagi yang lainnya. Namun, pertanyaan dari Syekh, kata beliau, bagaimana kalau tidak ada seorang pun yang melakukannya? Misalnya, dalam sebuah negeri, ada orang yang meninggal, kemudian tidak ada seorang pun yang mensolati jenazahnya. Apa yang terjadi? طيب يعني أستاذ محمد أيضا نفس الشيء إن لم يوجد في البلدة ولا معلم قرآن، لا يوجد في البلدة أي معلم قرآن، ما الحكم؟ طيب. كذلك نفس الموضوع. Nah, pada pembahasan yang sama, misalnya dalam sebuah negeri itu tidak ada guru yang mampu mengajarkan Al-Quran, maka apa yang terjadi? نعم أحبابنا الذي يعرف يرفع يده كلهم. طيب, yang tahu jawabannya angkat tangannya. Boleh saya jawab? نعم تفضل. Nah, fardu kifayah adalah fardu wajib ya, apa yang telah tadi dijelaskan. Dan apabila tidak ada yang mengerjakan sama sekali dalam satu negeri, maka hukumnya seperti apa? Hukumnya semua dosa. Itu yang saya ketahui, tapi nggak tahu. Itu aja yang saya ketahui. Baik. Taqul ya Syekh, yani idza lam yaf'aluhu ahad, fa kulluhum yani يأثمون. نعم يأثمون صح. كلهم يأثمون، يعني كل البلدة إن وجدت بلدة ليس فيها أي معلم قرآن تأثم كل البلدة، كلهم يأثمون. لماذا؟ لأنهم لم يتعلموا لكي يعلموا غيرهم. طيب الآن مسجد مثلا وجد فيه واحد فقط، معلم قرآن واحد، ما حكمه؟ اسأل أستاذ محمد. طيب. Jadi tadi disebutkan oleh Syekh ya, kalau misalnya di dalam sebuah negeri itu tidak ada seorang pun pengajar Al-Quran, maka seluruh orang yang berada dalam negeri tersebut berdosa. Sudah benarnya tadi yang disebutkan. Baik. Namun seandainya, pertanyaan baru lagi dari Syekh, apabila dalam sebuah masjid itu hanya ada satu orang guru yang bisa mengajar, baik, maka apa hukumnya? Ada yang tahu jawabannya? Baik, tafadhal Ammar. Ustaz Ammar, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. نعم. صار حكمه يعني تعين على هذا المعلم شيخ. يعني ما معنى تعين عليه؟ فرض عين. فرض عين عليه أن يعلم القرآن. تمام يا أحبة، وصلت الصورة. تعليم المتعلمين فرض كفاية، إذا فعله البعض بما يكفي سقط الحكم عن الباقين. طيب أريد أن أسأل سؤال آخر. الآن مدينة كاملة وليس فيها غير معلم واحد للقرآن، ما حكمهم أستاذ محمد؟ نعم يا شيخ. مدينة كاملة وفيها معلم قرآن واحد، ما حكمهم؟
طيب كما قال عمار يا شيخ يعني تعين بس عليه. اسأل لا طيب. تستعجل. Baik. Kata Syekh, apabila dalam sebuah Madinah, dalam sebuah kota, itu hanya ada satu orang guru yang bisa معلم mengajarkan. واحد فقط. Nah, hanya ada seorang guru. Maka apa hukumnya dalam sebuah kota? Hanya ada satu orang guru, apa hukumnya? Baik. Yang tahu jawabannya angkat tangannya. نعم أحبابنا. Baik. Siapa yang tahu jawabannya? Apabila نعم تفضل. تفضل. Silakan. أحبابنا ليس صعبا. مدينة ليس فيها غير معلم واحد، ما حكمهم؟ Ya ikhwan, ini pertanyaannya tidak susah. Dalam sebuah kota hanya ada satu orang pengajar. Apa hukumnya? maaf mungkin saja masih fardu kifayah ya. Karena di situ versinya kita kan hanya di Madinah hanya satu pengajar. Berarti tidak pengikutnya atau pengajar yang lain tidak ada dan sedikit pengikutnya. Mungkin bisa dikategorikan dengan masih fardu kifayah. Ya, karena wajib mengamalkan walaupun hanya ada satu santri tapi tetap ilmu harus diamalkan. Mungkin itu pemahaman saya. طيب يا شيخ تقول يعني حكمه فرض كفاية. يعني فرض كفاية يعني لأن في هذا بس سؤال آخر نفس المثال. الآن هل تأثم المدينة أم لا؟ طيب pertanyaannya, apakah penduduk kota tersebut seluruhnya berdosa? Ini kulluh ya Syekh. هل تأثم المدينة أيضا أم لا؟ Nah, baik. Apakah penduduk Madinah itu, penduduk kota tersebut berdosa? Ini pertanyaan yang sama. Kalau agamanya semua Islam berdosa, tapi di Madinah mungkin saja ada yang kafir, ada pun yang tidak memeluk Islam. Mungkin lu belum bisa tahu ada jawabannya. Khusus mungkin berdosa hanya untuk umat Muslim saja. Baik, تقول يا شيخ يعني هم يأثم إذا كان هم أهل الإسلام كله، لكن إذا بعضهم كافر فلا فللمسلم فقط. أنا أتحدث عن دولة مسلمة. طيب ini terkait dengan negeri Muslim. Ini تقول يا شيخ يعني هم يأثمون. نعم. يأثمون. طب لماذا يأثمون؟ يعني يوجد واحد، لماذا يأثمون؟ أليس فرض كفاية إذا فعله البعض سقط الحكم على الباقين؟ نعم. لماذا يأثمون؟ طيب kata Syekh, kenapa mereka semua berdosa? Maaf lagi. Mungkin karena fardu kifayah itu fardu wajib. Bila dilaksanakan atau salah satu yang melaksanakan salah satu negeri itu tidak melaksanakan berarti berdosa semua. Yang isi di Madinah itu karena yang satu hanya melaksanakan, yang lainnya tidak. Berarti ini kan fardu kifayah yang mengerjakan harus orang banyak gitu ya. Kalau orang banyak tidak mengikuti, hanya satu orang masih tetap itu jadi berdosa. Itu mungkin pemahaman saya juga seperti itu. طيب تقول يا شيخ يعني فرض كفاية يعني إذا يفعله كثير من الناس أما واحد فقط فلا
يعني هي إجابتها صحيحة تمام. لكن تعريف فرض الكفاية إذا فعله البعض بما يكفي هذه مهمة جدا، سقط الحكم عن الباقين. تمام. يعني هل واحد معلم واحد يكفي المدينة؟ لا يكفيها، إذن يأثمون. يجب أن يكون في كل منطقة واحد. فإن لم يكن مثلا من يصلح إلا هذا الواحد يتعين عليه أن يدرس، يعني هذا الواحد يجب عليه أن يدرس، لكن البقية يأثمون. نعم. تمام. طيب. نعم. أجبهم طيب, ya. Min al-awwal. Naam. Taib, ini pasal terkait dengan hukum mengajarkan ya, mengajarkan ilmu. Mengajarkan ilmu itu hukumnya fardu kifayah. Fardu kifayah. Yani apabila sebagian sudah melakukannya dengan kadar yang cukup, maka gugur kewajiban bagi yang selainnya. Taib, jadi kalau misalnya dalam sebuah kota itu hanya ada satu orang pengajar. Artinya yang mengajarkan ilmu itu hanya satu. Maka ini penduduk kota ini semuanya berdosa kecuali apa? Orang yang mengajarkan ini. Orang yang mengajarkan ilmu ini menjadi fardu ain baginya, wajib baginya, wajib bagi dirinya. Adapun yang selainnya itu mereka berdosa. Kenapa? Sebab di sini fardu kifayah itu kan bima yakfi, terhadap apa yang mencukupi. Jadi jika sebagian sudah melakukan dengan kadar yang cukup, di sini satu orang pengajar saja dalam satu kota itu tidak cukup, maka penduduk kota tersebut tetap berdosa. Baik, dipahami ya? Naam, Syekh. Baik, ini penting sekali, bima yakfi, dengan kadar yang cukup. Naam. سأقرأ آخر فقرة بسرعة أنا لكي يعني لا يدركنا الوقت. تمام؟ فصل في إخلاص المعلم. يستحب للمعلم أن يكون حريصا على تعليمهم مؤثرا ذلك على مصالح نفسه الدنيوية التي ليست بضرورية، وأن يفرغ قلبه في حال جلوسه لإقرائهم من الأسباب الشاغلة كلها وهي كثيرة معروفة، وأن يكون حريصا على تفهيمهم، وأن يعطي كل إنسان منهم ما يليق به فلا يكثر على من لا يحتمل الإكثار ولا يقصر لمن يحتمل الزيادة. الآن يا أحبة بيان هذه الفقرة. يستحب للمعلم أن يكون حريصا على تعليم الطلاب، يكون حريصا على تعليمهم مؤثرا ذلك على مصالح نفسه. يعني مثلا أنا عندي مثلا الوقت الذي أعلم فيه القرآن، تمام، مثلا عندي مشوار آخر، عندي عمل آخر لكنه ليس ضروريا، عمل يعني عادي، تمام. يجب أن أؤثر القرآن على هذا العمل، أن أذهب للقرآن على هذا العمل، تمام، لأنه ليس ضروريا. وأن يفرغ قلبه في حال الإقراء، يعني أنت تقرأ الطلاب وأنت تعلم الناس، لا تفكر في أشياء الدنيا، لا تفكر في أمورك وفي أشغالك، دعك من أشغالك وفرغ ذهنك للإقراء فقط، تمام. وأن يكون حريصا على تفهيمهم، وأن يعطي كل إنسان ما يليق به. يعني مثلا عندك تلميذ يستطيع أن يحفظ 3 صفحات، قل له أن يحفظ 3 صفحات. وتلميذ لا يستطيع أن يحفظ إلا نصف صفحة، لا تعطيه أكثر من ذلك، قل له أن يحفظ نصف صفحة. تعطي كل إنسان على حسب طاقته. تمام أستاذ محمد؟ تمام يا شيخ. نعم، يلا. طيب. Kemudian disunnahkan bagi seorang pengajar itu agar dia bersemangat di dalam mengajarkan manusia. Kemudian dia mendahulukan hal tersebut, mengajarkan manusia di atas maslahat dunianya yang bukan darurat. Misalnya Syekh ini beliau mengajar Al-Quran, namun di waktu lain beliau punya kesibukan dunia, tapi bukan darurat, masalah biasa. Maka wajib bagi beliau, disunnahkan bagi beliau itu mendahulukan mengajarkan manusia, mengajarkan Al-Quran. Kemudian dia sepantasnya juga tidak menyibukkan manusia dengan tidak menyibukkan manusia dengan perkara dunianya.
Baik. Kemudian dia juga memperbanyak perbuatan yang baik. Kemudian dia bersemangat di dalam menjadikan manusia itu paham terhadap apa? Terhadap ilmu agama. Kemudian dia juga sepantasnya memberi setiap manusia itu apa yang bersesuaian dengan mereka. Misalnya dia memiliki seorang murid itu mampu menghafal 3 halaman. 3 halaman dalam sehari, maka dia berikan 3 halaman. Kalau ada muridnya yang hanya mampu menghafal setengah halaman, maka jangan dia berikan apa? Hafalan 3 halaman. Tapi diberikan apa? Sesuai kadarnya. Baik. Naam, Syekh. نعم آخر فقرة أقرأها ويأخذهم بإعادة محفوظاتهم ويثني على من ظهرت نجابته ما لم يخش عليه فتنة بإعجاب أو غيره ومن قصر عنفه تعنيفا لطيفا ما لم يخش عليه تنفيره ولا يحسد أحدا منهم لبراءة تظهر منه ولا يستكثر فيه ما أنعم الله به عليه فإن الحسد للأجانب حرام شديد التحريم فكيف للمتعلم الذي هو بمنزلة الولد ويعود من فضيلته إلى معلمه في الآخرة الثواب الجزيل وفي الدنيا الثناء الجميل والله الموفق. الآن بيان هذه الفقرة ويأخذهم بإعادة محفوظاتهم يعني يراجع لهم يأتي الطلاب مثلا أنت ماذا حفظت البارحة؟ حفظت مثلا سورة البروج سمع سورة البروج اقرأ علي سورة البروج تمام؟ إن سمعها وإن قرأها أثنى عليه مدحه ويعني شكره ما لم يخش عليه الفتنة ما لم يخشى عليه أن يعجب بنفسه وقبل قليل تكلمنا عن العجب ما معناه ما لم يخشى عليه أن يعجب بنفسه طيب قلت له سمع سورة البروج مثلا لم يسمعها أن يعنفه تعنيفا لطيفا يعني بلين وبرحمة أن يعنفه برحمة ألا يعنفه تعنيفا شديدا فينفر ثاني يوم لن يأتي عليك إذا عنفته تعنيفا شديدا لن يقرأ القرآن لن يحبك تمام أن يعنفه تعنيفا لطيفا براحة وبرحمة وبلين تمام ولا يحسد أحدا منهم لبراءة تظهر منه يعني الحسد يا أحبة قلنا تمني زوال النعمة طيب الحسد لعامة الناس حرام كيف بتلميذك الذي بمنزلة ولدك ألا تحسد أحدا منهم لبراءة صوته جميل مثلا أو يحفظ بسرعة ألا تحسده وأنت تذكر أن ذلك من فضل الله سبحانه وتعالى لأن هذا بمنزلة الولد ولأنه يعطيك أجورا ويثني عليك في الدنيا والله الموفق. نعم أستاذ محمد. Baik. Kemudian yang terakhir di sini penjelasan terkait paragraf terakhir ini kata beliau hafizallah sepantasnya bagi seorang muallim itu, seorang pengajar itu, apabila muridnya menghafal sebuah surah, misalnya muridnya ini disuruh menyetor surah Al-Buruj, maka dia setor, maka hendaknya dia memuji muridnya. Dia memuji muridnya. Namun, hal tersebut dengan catatan selama dia tidak takut fitnah itu terjadi pada muridnya. Jadi seandainya dia takut muridnya itu menjadi ujub, bangga terhadap dirinya, maka jangan dia puji. Kemudian hendaknya juga bagi dia untuk apa? Berbuat lemah lembut kepada muridnya. Berbuat lemah lembut terhadap muridnya. Tidak hasad terhadap muridnya. Misalnya muridnya ini punya kelebihan, keutamaan dari Allah. Muridnya ini lancar hafalannya, bagus suaranya, maka jangan dia hasad. Jangan dia hasad terhadap muridnya. Sebab nanti dia juga akan mendapatkan pahala karena telah mengajarkan ilmu agama tersebut terhadap muridnya. Jadi tidak usah dia hasad terhadap apa? Baiknya bacaannya, cepatnya hafalannya, bagusnya suaranya, dan selainnya. Hendaknya dia apa? Bersikap lemah lembut. Amin, Syekh. تفضل. أحبابنا هكذا نكون يعني انتهينا من المحاضرة اليوم. أي أسئلة أحبابنا؟ هل هناك أسئلة؟ Baik, demikian kita selesai ya dari pertemuan hari ini. Ada yang mau bertanya? Mau bertanya silakan. Any questions يعني؟
Abu Bassam, Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Syekh. Nah, habibana. Ana pernah dengar satu bab dalam kitab Tauhid bahwa ada satu bab yang mengatakan bahwa tidak boleh mengharap wajah Allah kecuali mengharap surga. Bagaimana mengkompromikannya tentang tadi tentang mengajar tidak boleh harus ikhlas mengharap wajah Allah. Bagaimana itu ya Syekh? Barakallahu fiik. Bisa diulang, mengharap wajah Allah dan tidak mengharapkan surga. Maksudnya kan tidak boleh meminta dengan wajah Allah kecuali meminta surga, tidak boleh minta-minta yang lain dalam kitab Tauhid. Nah, tadi mungkin maksudnya tadi tentang keikhlasan, bagaimana mengkompromikan dua itu yang dari bab kitab Tauhid dengan materi tadi. Baik, anak kurang paham ya. Boleh antum menjelaskan kembali, afwan? Di kitab Tauhid itu kan ada larangan dan anjuran. Satu larangan adalah tidak boleh dengan meminta dengan wajah Allah kecuali meminta surga saja, cuma surga saja. Terus tadi tentang ikhlas mengajar, bagaimana mengkompromikan dua hal tersebut. Barakallahu fiikum. Ana tidak lihat ada masalah. Maksudnya bagaimana ini? Tidak boleh meminta dengan apa? Dengan Sesuatu wajah Allah kecuali meminta surga saja. Dengan wajah Allah kecuali surga. Baik. Surga saja. Kemudian bagaimana dikompromikan dengan ikhlas? Maksudnya gimana itu? Kan tadi tentang harus mengajar dan mengharap wajah Allah. Nah. Bagaimana itu mengkompromikannya? Baik, Syekh. Ini aku la budda an nudarris liwajhillah wa hunaka an-nahy fi kitab at-tauhid an yas'al an syai' liwajhillah illa al-jannah. ماذا؟ فهمت يا شيخ؟ لم أفهم. طيب كما أنا يا شيخ أنا ما أفهم لكن سأترجم لك. طيب مثلا هذا الرجل لابد أن يكون إخلاص، لابد أن يكون مخلصا لله لوجه الله عز وجل. هناك النهي في كتاب التوحيد أن يسأل عن الشيء لوجه الله إلا الجنة. فكيف هذا يا شيخ؟ يعني أن يسأل الله عز وجل الإخلاص هل فيه مشكلة؟ Ini Syekh tanya Adlian, maksudnya di situ apakah yang jadi masalah itu dia meminta ikhlas dengan wajah Allah atau bagaimana? Minta ikhlas dengan wajah Allah. Bisa jadi. يكون يمكن يا شيخ. طب يمكن يعني ما سؤاله أنا لم أفهم سؤاله أيضا. Ayo, kata Syekh belum paham soalnya ya. Saya juga belum paham ini. ما هو النهي في كتاب التوحيد؟ ما هو النهي ومن مؤلف الكتاب؟ النهي يا شيخ يعني النهي عن سؤال لوجه الله إلا الجنة. وماذا ذكرنا في الكتاب عكس ذلك؟ هل ذكرنا في الكتاب شيئا ينافي ذلك؟ لا ما ذكرنا يا شيخ. طيب Adlian, ini larangannya kan meminta sesuatu dengan wajah Allah itu dilarang kecuali meminta surga. Benar? Dalam kitab Tauhid kan? Kemudian apakah kita tadi menyebutkan sesuatu yang bertolak belakang dengan hal tersebut? Nampaknya tidak. Cuma perlu dijelaskan saja. Nampaknya tidak, cuma perlu dijelaskan saja. لا يا شيخ لا يقول لا. طيب يعني يصور لنا، دعه يصور يلتقط صورة لهذا الكلام من الكتاب ويرسله على المجموعة ونحن نجيبه إن شاء الله. تمام؟ طيب تمام يا شيخ. تمام إن شاء الله. هل هناك أسئلة؟ Masih ada pertanyaan ikhwan?
هل هناك أي أسئلة Ada أحبابنا؟ pertanyaan? Ada? Masih bisa bertanya? Baik, silakan. Pertanyaannya adalah di sini akan menyatakan dalam hadis khairukum man ta'allamal Qur'anu wa 'allama. Sebaik-baiknya kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Nah, pertanyaan saya adalah si pembaca Quran itu istilahnya orangnya udah pinter mahir dalam baca Al-Qur'an dan tentunya pahalanya sangat berlimpah dari Allah. Tapi dalam kesehariannya, walaupun ini nyimpang sedikit ya, kalau dalam kesehariannya banyak perbuatan yang menyimpang dari atau dari pedoman Al-Quran. Itu bagaimana hukumnya? Mungkin itu aja pertanyaan. طيب. نعم. تقول يا شيخ يعني هناك حديث خيركم أنفعهم للناس. عفوا خيركم من تعلم القرآن وعلمه. نعم. من تعلم القرآن وعلمه. طيب. ثم تقول كيف إذا هذا الرجل ماهرا في القراءة لكن في حياته موجود مثلا أخلاق السوء والذنوب وكثيرا يا شيخ، فكيف هذا؟ طيب، أولا يا أحبة يعني دعنا نحذر من هذا الشيء. الآن قارئ القرآن يجب أن تكون أخلاقه تمام. يعني يقول بعض الناس يقول جملة عليكم تحفظوها، تمام؟ أستاذ محمد، أستاذ درجم، أستاذ محمد، أستاذ محمد هل تسمعني؟ ما أسمعك يا شيخ، نعم. صوتك منقطع. هل تسمعني الآن؟ نعم أسمعك. طيب سأقول جملة وستترجمها، تمام؟ نعم. يقولون لا تدعني أرى تمام في يدك مصحفا ولكن دعني أرى في أخلاقك آية. تمام أستاذ محمد؟ أنا ما أفهم يا شيخ. لا تدعني أرى في يدك مصحفا لكن دعني أرى في أخلاقك آية من آيات الله عز وجل تظهر على أخلاقك. لا تمسك المصحف وتقرأ أمام الناس. أريد أن تظهر الأخلاق في تعاملك مع الناس. Baik. Yang diinginkan itu jangan melihat kepada mushaf yang ada di tangannya, tapi lihat bagaimana akhlaknya terhadap manusia, pengaruh dia membaca ayat Al-Quran, pengaruhnya terhadap akhlaknya dalam bermuamalah bersama manusia. نعم يا شيخ. نعم. الآن قارئ القرآن تمام، لا أقول أنه لا يذنب، نعم يذنب ويرتكب الأخطاء، كل ابن آدم خطاء، لكن قارئ القرآن يجب أن يكون تمام، أن تكون أخلاقه ماذا؟ مثل أخلاق القرآن. كان قرآنا يمشي على الأرض، كان خلقه القرآن، هذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم. أن تتمثل الأخلاق التي في القرآن في تعامله مع الناس. يعني يا أحبة فلان يقرأ القرآن وصوته جميل لكن أخلاقه مع الناس وتعامله مع الناس يعني سيء جدا، لا يسمع منه الناس، لن يسمع منه الناس أبدا. لماذا يا أحبة؟ لأن القرآن الذي تتحدث به ليس ظاهرا في أخلاقك. تمام أستاذ محمد؟ Baik. Jadi terkait dengan hal tersebut, itu pengaruh dari membaca Al-Quran itu hendaknya nampak dalam akhlak seorang qari, seorang yang membaca Al-Quran. Dikatakannya dalam hadis disebutkan bahwasanya dahulu Al-Quran itu berjalan di atas bumi. Maksudnya apa? Nabi SAW itu bersifat dengan apa? Dengan sifat Al-Quran. Jadi demikianlah
sepantasnya seorang qari, seorang yang membaca Al-Quran itu yang mahir terhadap Al-Quran, itu nampak dalam akhlaknya, dalam muamalahnya bersama manusia itu sifat-sifat yang disebutkan di dalam Al-Quran. Dia hendaknya bersifat dengan apa? Al-Quran. Naam, Syekh. تمام. هل أجبتها؟ Baik, bagaimana? Dipahami? Baik, fahimna. Nah, fahimna, Syekh. نعم Alhamdulillah. إن شاء الله. جزاكم الله كل خير. أي أسئلة أحبابنا؟ Baik, masih ada pertanyaan? Masih ada تمام. pertanyaan, ikhwan? Selesai? Baik, tamam. أنا Oh, موجود. أستاذ ريان. نعم تفضل. Tafadhol. Begini Syekh, bagaimana kalau kita mengajar terus suka memberi peringatan, maksudnya kayak kita bawa kayu buat kasih takut-takut itu murid. Apakah itu Baik. boleh Syekh? طيب يا شيخ يسأل يعني كيف هل يجوز إذا ندرس مثلا ندرس وعندنا عصا لكي إذا أحد نعم يفعل شيء طيب نعم فهمت يا شيخ نعم فهمت. نعم طيب تفضل. طيب يعني قارئ القرآن يجب أن يكرم. تمام. يجب أن يكرم. وكانوا في القدم يعني كانوا الكتاب، كان شيء اسمه الكتاب. تمام. كان الآباء يرسلون أبناءهم إلى الكتاب، وهؤلاء الكتاب كانوا شديدين جدا في تعليم الأطفال القرآن، يعني كانوا يضربونهم على تعليم القرآن، وكان الأب يدفع الأموال لكي يضرب ابنه. تخيل. تمام. الأب يدفع الأموال للكتاب لكي يضرب ابنه. تمام. الآن يعني من أدب المعلم يعني أن يكون مترفعا عن هذه الأشياء. تمام. يعني أن ألا يجعل هذا في كل تصرفاته، يضع مثلا عصا بجواره. ممكن الطلاب يعني مثلا يتعبون، وممكن الطلاب يعني لا يحفظون جيدا، لكن الأدب واحترام أهل القرآن أفضل من أن يضع يعني العصا بجواره. تمام. الأدب والتعامل معهم بلطف. تمام. وأن يكون تعنيفه لطيفا، يعني أن يكون بين الحزم والتراخي، ألا يكون متراخيا دائما ولا يكون حازما دائما، أن يكون بين. طيب لكن يجوز يا شيخ، يجوز عندنا عصا هكذا. ها؟ يجوز يا شيخ صح؟ أنا والله يعني هو لا أعلم ذلك، لا أعلم يجوز أم لا يجوز، لا أفتي يعني. أم أقول يعني الأفضل أن يتعامل معهم بلطف. الأفضل، هذا الأفضل. نعم. طيب disebutkan kata Syekh, beliau tidak tahu ya apa boleh atau tidak, tapi sepantasnya itu yang paling utama itu seseorang dia bersikap lemah lembut terhadap muridnya. Syekh tidak katakan boleh atau tidak boleh ya, tapi yang lebih utama itu seseorang itu bersikap lemah lembut terhadap muridnya. Sebab terkadang dimaklumi murid itu capek atau mungkin mereka hafalannya kurang, jadi dimaklumi ya. Jadi hendaknya seseorang itu dia berada pada sikap pertengahan, tidak senantiasa keras dan tidak pula senantiasa terlalu bergampangan. Dan yang paling utamanya dia bersikap lemah lembut dalam mengajari. Dia bersikap hikmah. Nah. يعني أستاذ محمد لا يؤمر، الإسلام لم يأمر بالضرب أبدا. لم يأمر بالضرب. تمام. الإسلام كان لينا. النبي صلى الله عليه وسلم ما رفع يده على امرأة قط، وما ضرب وما عنف وما قال لا. تمام. هكذا كانت أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Taib, Islam itu Islam tidak pernah mengajarkan untuk memukul, tidak pernah mengajarkan untuk memukul.
disebutkan juga bahwasanya Nabi SAW itu tidak pernah mengangkat tangannya terhadap wanita, terhadap istrinya, dan tidak pernah keras terhadap mereka. Jadi inilah sifat Nabi SAW. يعني مثلا أستاذ يعني ستريا غير الضرب مثلا ممكن أن يستعمل المعلم أشياء أخرى غير الضرب مثلا. يعني أستاذ محمد، نعم. هل عندكم مثلا في أندونيسيا الأطفال الصغار يعني يأخذون مثلا شيئا بعد التحفيظ؟ شيئا بعد التحفيظ؟ يعني تحفيزات أكل مثلا أو شيء؟ لا يا شيخ. عندما يحفظون مثلا، عندما يعني جوائز مثلا، يعني هدية مثلا، هدية نعم. لا ليس نعم دائما. نعم يا شيخ، نعم ليس دائما. ليس دائما تمام، لكن يعني ممكن أن يحرمه من الهدية مثلا، أن يعنفه تعنيفا لطيفا، ألا يكون شديدا. تمام، المهم ألا يكون شديدا لكي لا ينفر طالب القرآن. Baik. Jadi intinya itu al-muhim ikhwan. Yang penting itu seorang pengajar itu dia tidak terlalu syadid, terlalu keras terhadap muridnya, agar orang-orang yang belajar itu tidak lari dari pengajaran tersebut, dari belajarnya. Nah, ya Syekh. ما وصلت ستريا؟ نعم. يبدو أن ستريا يضع عصا طويلة بجواره عندما يحفظ القرآن. Anak pukul santri yang nyanyi-nyanyi, Syekh. Oh, ini yadrib at-tulab alladhi ماذا يا شيخ؟ ايش اسمه هذا؟ ماذا؟ يفعل الغناء. نعم. يضرب الطلاب الذي يفعل ماذا؟ nyanyian. نسيت هذا. الذي ماذا يفعل؟ song. فهمت song باللغة الإنجليزية؟ هم singing. أنا نسيت عربيته. طيب يلا خيرا إن شاء الله. يعني يقول له مثلا غناء الذي يغني مثلا. نعم يغني شيء. الذي يغني. طيب. يعني ممكن أن يؤدب بطريقة أفضل إن شاء الله، ليس ضربا. تمام. طيب ممكن diajar dengan cara yang lain. أقول لك يا أستاذ ستريا، يجب أن تعامل طلابك كما تعامل أبنائك. يعني مثلا ابنك عندما تسمع أنه كان يسمع الأغاني مثلا لأول مرة، تمام، ماذا تفعل معه؟ لا تضربه مباشرة، شيئا فشيئا، هكذا التدريج مع الطلاب. Baik. Jadi demikian ya, kalau antum mengajar murid antum itu seakan-akan antum ajar anak antum. Jadi misalnya anak antum pertama kali dengar musik-musik, jangan langsung dipukul. Tapi diajarkan sedikit demi sedikit, syai'an fa syai'an. نعم إن شاء الله. هكذا نكون قد انتهينا إن شاء الله عز وجل. هل هناك أسئلة أحبابنا؟ طيب, masih ada pertanyaan, ikhwan? طيب, Abu Bassam. Fahimtan lah Abu Bassam. Abu Bassam. Ayo, tafadhal Abu Bassam. Aneh sih kalau ada yang baru masuk di grup terus pengen ujian yang 2 kitab sebelumnya, bagaimana sih? Jazakallahu khair. طيب. يسأل الشيخ يعني إذا كان طلاب جديد يدخل في المجموعة ويريد أن يأخذ الإجازة في المحاضرة السابقة يعني في القاعدة النورانية وإتقان الفاتحة، كيف يا شيخ؟ يعني أقصد يعني في القاعدة النورانية وإتقان الفاتحة. نعم. ممكن أن يتابع روابط اليوتيوب، تمام، التي مثلا أرسلتها لكم على المجموعة، وأن يتقنها جيدا، تمام، ثم بعد ذلك نرى هل يصلح الاختبار أم لا، ثم نختبره، لا بأس.
Jadi kalau ada yang baru di grup, boleh ya, dia ikut dulu pelajarannya di YouTube, dia mungkinkan dengan baik, kemudian nanti kita lihat apakah dia bisa ujian atau tidak. Kalau ujian, tidak apa-apa kita uji, insyaallah. Baik, Abu Wassam. تمام أحبابنا؟ الحمد لله الحمد لله شيخ. الحمد لله. نعم تمام يا شيخ، الحمد لله. أظنك ستسأل يا أبو وسام. تمام، لا أسئلة إن شاء الله. طيب, tidak lagi pertanyaan ya? نعم شيخ إن شاء الله. إن شاء الله. جزاكم الله كل خير. أسأل الله عز وجل أن يبارك فيكم وأن يجمعنا في الجنة في جنات المنهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أسأل سبحانه وتعالى أن نشرب من يد المصطفى صلى الله عليه وسلم شربة ماء لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا يا شيخ. جزاكم الله خيرا. الله يهديهم إلى الإسلام. شكرا. جزاكم الله.